kita orang geng-geng geng Livina SLA, Southern Livina Association, nak pergi muaku nak konvoi sama-sama nak pergi ke Embor, Malaysia Book of Record, himpunan geng Livina se-Malaysia di Port Dickson. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 biji lah daripada Moh eh. 7 biji daripada Moh nak konvoi. Tengah tunggu seorang lagi, Jerul. Ni Abang Azmi, Sangkak. Okay, Abang Syam, Ayo ini apa? Zizi eh? Zizi daripada Banting eh? Dan Abang Rizwan. Kita tengah tunggu Jerul eh. Jerul tak sampai-sampai lagi. Haa, tu lah. Jerul ni mana? Jerul? Ke mana ni? Haa, tu lah. Lambat noh eh. Dia bagi masa pukul 7. Bagi masa dia ni. 7:30 ke 8. Haa, tu lah. Tak mana masa eh. Okay. Ni buat datang ni. Sorang. Janji 7:30. Janji 7 atau 7:30. Okey. Siap buat video. Kita dah sampai. Nak kita dapat kumpul 6 biji untuk MBOR. Okey. 6 biji apa? 8 biji eh? Okey, 8 biji. Okey. Okey. Jangan macam-macam boleh nak irak lah. Pasok tutup. Okey, assalamualaikum. Hari ni kita nak gerak pergi Embor tu. So kita punya lead Jerul lah. Ikut awak lah. Pakai waist lah. Api terus dah. Awak lah kena waist. Ikut awak. Lead Jerul. Lepas tu dia pun ada walkie-talkie tu. Kau ada ke bawa? Kau ada satu. Sampai pakai channel sini kan? Ada. Aku ni ada satu spare. Satu. Aku nak pakai yang center tengah boleh pakai. Nanti bagi api lah tu. Boleh eh. Okey, abang Syam sweeper belakang eh. Okey, lepas tu kita dekat WhatsApp tu kita boleh on live location lah 8 jam. Jadi kita tahu kita semua tak putus. Dekat WhatsApp group kita tu kan, kita on live location 8 jam. So kita tahu kita kat mana. Okay, kita punya first midpoint ke kita punya checkpoint kita pertama kita dekat Masjid Tanah. Jumpa cikgu Airi. Tu tegak ke eh. Okey. Dah lama cakap. Kita doa sikit lah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibil kulubihi wa dawa'iha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nur absari wa diya'iha wa ala alihi wa sahbihi wa bari wa sallim. Subhanalladzi sakharana hadha wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Okay, kita nak gerak lah. Okay bang, nak clear bang. Okay, dah gerak sekarang eh. Jom. Dia. Ayuh, dah masak. Apa sikit eh. Okay, konvoi Muar Kru bermula eh. Bermula nak pergi menuju ke Port Dickson. Okay. Oh,
macam mana? Okay, berita terima, berita terima, berita terima. Okay, kita sekarang tengah berhenti. Berhenti dekat apa ni? Nak tunggu Cikgu Airi. Tunggu Cikgu Airi, Cikgu Airi. Berhenti Cikgu Airi sekejap. Alright. Okay, kita berhenti sarap sekejap dekat area Masjid Tanah ni. Cuaca pun baik. Okay, kita semua berhenti sarap di Masjid Tanah tu je? Ni Masjid Tanah eh? Ya. Masjid Tanah? Masing-masing dengan keluarga masing-masing yang buat berbaju embor. Air sikit lah. Akak okey? Sama baju lah. Air sikit. Baby bangun tidur. Mengelik-ngelik dia. Ada Cikgu Airi, buat tangan di Masjid Tanah. Okay. Terima kasih. Okay, you. Nak pergi ambil barang tak? Okay, ni kereta dia warna oranye eh. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 daripada Muar Crew nak pergi ke Embor 2.0 eh. Yeah. Monitor ni lah. Okay, Muar Crew dah sampai. Dah sampai ke PD ya. Alhamdulillah, konvoi-konvoi geng-geng Muar Crew dah sampai ke PD. Untuk cukupkan 1000 Livina berkumpul di Port Dickson, Malaysia Book of Record. Alright, jom kita tengok macam mana. Okay. Yeah.